Oh, tuh. I'm gonna win. Coba deh. Mainnya macam mana nih, Jo? Tak boleh. Tak tahu, kita nak main flip dia, tapi tak boleh nak flip pun. Azam. Mayra tahu belum main? Macam mana? Mayra menang. You take mine. Now you can continue your adik. Tengok siapa yang menang. So fight with adik. Macam ni cepat. I'm so like it. This one. Now you have 5. You also have 6. Mommy, this is extra for you. No, tak boleh. Sebab I already have 4. Mommy kan kalah tadi. Okay, so next one. Okay, I want to choose. Which one? Mana yang part? Oh. Okay, Mommy first. My eyes turn. Neng, kau bergerak-gerak sana sini. Dia nak kejar Mami. Yep. I got it. Dino, now my turn. Dengan Mami lawan Maisa pula. Kejar Maisa. Sama-sama kita. 1, 2, 3. Kita nak kalah. Neng, remember. 1, 2, 3. Tak maaf lah, Mami tu menang pula. Okay, I'm getting too lower. Okay, next one. Badu. Okay, Mami punya turn. Kalahkan Maisa dulu lah. Tapi Mayra pun serap Mami tu. Jadi macam itu. Ay, dia dah serang Mami. Mami dulu lah. Hey. Mami dulu. Mayra, Maisa. I don't know. Ya, tekan. 1, 2, 3. Tekan, sama-sama. 1, 2. Okay. Oh no! I don't want your bubble. Dia nak kejar Mami tu. Maisa dulu. Maisa dulu. My turn. Jangan. Sikit lagi, Mayra. Now you fight with adik. Menang ke? You fight with adik. Yeah. Hey. Adik lari. Lari adik. Ni okay, masa macam ni. Tapa. Adik. Ni run. Semua adik. Bila lama habis ni? Bila lari? Ya, cepat. Adik. Siapa deh? Yay! One is four. I'm 5. No, ada. 4. Adik ada berapa? Kira adik. 1, 2, 3. Nanti tengok adik kira. Adik paling banyak ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Mayra, adik berapa? 4 only. Tak apa, lawan Mami. Mami lagi kalah. Mami, kalah tu kalau dah. 1, 2, 3, 4, 5. No, let's 1, 2, 3, 4. I'm using this one. Okay, Mami dulu. 1, 2. What? Mommy, why are you trying to get to you? It's okay. Sayang, kita pernah kalah. Ni, Maisa. No, from this side. Macam gitu. Kejap, Mami pula. Mayra pula. Menang lah, Mayra. Not yet. Running away. Kejap, Maisa. Semua tak tahu apa ni. Mami run away lah. No, I'll catch you. Wait, what? Kejap, kakak. Yeah. No, but Mayra and me win. Yelah.
kakak ambil lah. Ha, ni cuman, jangan gerak ni ha. Kakak, move kakak on. Lagi. Ya, itu kan aku lah. No. Catch me then. Catch me. Run. I. Why you running? I don't like it. No. Apa dah kau lakukan? Masa you can pick kakak already just now. Huh, you can pick kakak already. Come on. No, this one. Yeah. Ambil kakak punya. Why does everybody got so many nuts? No, kak adik yang banyak. Kita banyak, kita sama. 4 ha, Mayra? Adik win ni. Adik paling win. Why? Kita yang dapat 4. Let's start over now. Let's start over. Belum lagi kalah. I'm starting. Eh, tadi bukan main apa tadi namanya? Ya, pasal kita nak try lain. Like. Kita nak buat domino lah. Kita nak bertanding. My one too darling now. Ini tu main apa namanya? Itu main. Rubber. And mommy is cheating. Sebab dia orang kalah, so dia orang jadi tertutup. Ha ha ha, kalah. Ha. Ah, no. Oh, adik, dominoes. Pandainya adik buat. Biar Daddy yang kasih jatuhkan, ya? No. No, Daddy lah. Daddy try. But I want it to. It was my first idea. Bunda Mami punya juga. Bunda Mami punya juga. Daddy try lah sekali. Lepas tu nanti korang buat lagi. But yeah? I want to do it. Okay, Daddy first. Lepas tu, Maisa. Lepas tu, Myra. Mesti tak hebat ni. Siapa nak try? Maisa. Okey. Kejap lah. Ada dua lagi. Okey. One. Wow. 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 Wow.